Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang Macam um, mana saya nak share ni Saya nak share ke Nak share ke saya punya Facebook Facebook tak dapat lah. <laughs> Itulah. Nanti uh, boleh ramai-ramai share lah untuk ni bagi rakan-rakan uh, yang lain boleh sama-sama dengar juga. Okay, so. Okay, kita start lah. Eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. rabbil Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd ba Uh, pertama sekali saya ucapkan tahniah dan terima kasih kepada semua yang sudi meluangkan masa pada malam ni uh, untuk sama-sama kita uh, berdiskusi lah sebesedikit berkenaan dengan tajuk yang kedua ya, seperti mana saya dah share dalam saya punya Facebook uh, profile sebelum ni tajuk yang kedua iaitu Syarikat-syarikat uh, public uh, listed di Malaysia So dekat tajuk live ni pun ada jugalah Saya letak tajuk syarikat-syarikat uh, public listed di Malaysia So uh, insyaAllah kita discuss sebersedikit lah Kalau boleh saya ingat uh, sesi malam ni saya tak nak uh, panjang sangat Mungkin dalam 20 minit ke setengah jam Atau kalau kalau banyak benda tiba-tiba kan Kadang-kadang tiba-tiba ada banyak idea untuk dikupas uh, Mungkin boleh jadi panjang sikit lah tapi insyaAllah lah, kalau benda-benda yang -benda bermanfaat lah, insyaAllah kita kupas. Okay. Uh, kita dah ada Tuan Alias, uh, Felix. Okay, selamat datang semua. Uh, untuk tidak membuang masa, saya share sikit. Uh, actually, saya dah buat PowerPoint sikit lah untuk perbincangan pada malam ni. Tapi, ringkas je lah. Okay. Saya cari dulu mana saya punya PowerPoint ni. Okey. Diskusi ilmu saham. Okey, uh, sebelum ki, sebelum kita pergi lebih lanjut, saya nak uh, go through balik seperti mana yang di perbincangan yang sebelum ni kan. Ini adalah tajuk-tajuk yang uh, akan dikupas satu persatu. Tapi uh, saya dah susun tajuk-tajuk ni sebenarnya Berdasarkan uh, level lah. Maksudnya Kita start dulu secara general. Lepas tu kita slowly-slowly pergi deeper and deeper Tapi kalau boleh Apa-apa yang per, uh, Discussion yang deep Yang lebih le melibatkan technical apa semua Saya tak akan kekalkan lama dekat uh, Facebook lah Okay uh, Tajuk yang pertama hari tu iaitu saham dunia dan saham saham akhirat uh, InsyaAllah lah kalau siapa-siapa yang uh, Dah follow tajuk yang Pertama hari tu, insyaAllah dia akan lebih faham lah Kenapa uh, saya ataupun mungkin traders-traders Atau pelabur-pelabur yang lain uh, Begitu tertarik dengan pasaran saham uh, Salah satunya adalah sebab dia punya potensi keuntungan tu Ataupun potensi gandaan uh, Apa yang kita boleh uh, jana daripada kenaikan harga-harga saham tu Amat tinggi sebenarnya, kalau kena caralah Okay, so tajuk pada malam ini iaitu uh, Kita masuk selangkah lagi ke hadapan Iaitu macam mana kita nak kenal ataupun um, Adakah kita dah kenal syarikat-syarikat uh, yang public listed Yang ada di sekeliling kita sebab Kadang-kadang uh, dalam kehidupan kita sehari-harian kan Kita memang banyak terlibat dengan uh, urus niaga melibatkan uh, Jual beli barangan dan sebagainya Contoh kan contoh Kalau kita pergi dekat supermarket uh, Antara barang-barang yang kita beli mungkin uh, Kita ada beli milo kita ada beli Nestle, kita ada beli uh, Coco Crunch dan sebagainya. So, adakah kita nampak uh, syarikat apakah yang mengeluarkan produk tersebut? Uh, kalau saya sebut, uh, uh, kalau macam Milo kan, Milo kita tahu dah. Milo obviously syarikat yang mengeluarkan produk tersebut adalah Nestle. So, Nestle adalah sa salah satu daripada syarikat public listed, syarikat yang tersenarai dekat papan, papan bursa, syarikat public listed yang boleh dijual beli oleh para pelabur okey contohnya kalau siapa-siapa yang aa, ada modal yang besar ataupun ada modal yang mencukupi dia boleh beli dan jual saham Nestle so maksudnya kita bukan setakat boleh beli aa, produk syarikat tersebut sahaja tapi kita boleh beli syarikat tu syarikat tu terus ha maksudnya macam itulah okey so aa, saya kena ni dulu ni saya kena tutup dulu saya punya pop up, pop pop yang ada kat sini dia agak mengganggu juga. Okey, uh, ini taruh tajuk-tajuk yang yang kita akan sentuh satu persatu. Yang tajuk pada malam ini iaitu syarikat-syarikat uh, public listed di Malaysia. So apa yang saya nak share adalah uh, adakah kita kenal syarikat-syarikat yang tersenarai di papan bursa yang kita boleh, yang kita sendiri boleh jual dan beli yang ada di sekeliling kita. Okey, ini uh, dia punya disclaimer lah. Uh, kalau kalau tajuk tu yang saya rasa tajuk tu macam agak public yang tak perlu penerangan yang detail nah insyaallah saya akan kekalkan dekat uh, Facebook live okey kalau macam tajuk tu saya rasa agak uh, detail dan very technical yang memerlukan kupasan yang begitu terperinci uh, mungkin saya tak akan kekalkan lah. okey so okey uh, ini kita dah discuss hari itu dan tajuk yang kedua adalah pada malam ni syarikat-syarikat public listed Ya, yang, yang ni kita dah discuss hari tu. Apa itu saham dan apa itu saham dunia, apa itu saham akhirat kan? Okey. Ah uh, siapa yang Si okay, nampak tak ni? Uh, saya punya slide PowerPoint ni. Okey, kalau siapa-siapa yang nampak saya punya slide PowerPoint ni, cuba a uh, tulis kalau siapa-siapa yang Facebook live tu kan, yang dekat Facebook live tu, cuba tulis uh, Nama syarikat yang anda biasa sama ada anda pernah deal dengan syarikat tersebut dekat real life sama ada pernah beli barang atau pernah berurus niaga dengan syarikat tersebut. Cuba cuba tulis sikit dekat komen. Nak tahu adakah anda biasa dengan syarikat-syarikat ini. Okay, tulis sikit contoh macam siapa yang pernah naik flight AirAsia. Kalau pernah naik tulis dekat komen AirAsia. Kalau siapa pernah beli apa siapa pernah hantar barang menggunakan GDEX. Ha, boleh type dekat komen GDEX. Ha. okay. Ini ini sebahagian je lah sebenarnya. Sebahagian kecil lah daripada syarikat-syarikat yang ada dekat uh, bursa. Ah, ha, Kalau untuk ahli-ahli grup boleh uh, saya ingat boleh type dekat Facebook lah. Senang sikit saya nak tengok. Kalau dekat chatting dekat Zoom ni tak nampak sangat. Bukan tak nampak sangat sebab saya baca komen-komen dekat Facebook. So takut saya terlepas pandang. Ah, TM Unify kan Tenaga, tenaga nampak tak ni Dekat saya punya mouse ni Yang saya gerak-gerakkan ni Tenaga ah, Ada nampak ni ah, Bank, CIMB Kan ada CIMB Lepas tu kita ada apa lagi ah, Siapa yang pernah terlibat dalam multi Eh multi, apa ni ah, Dulu yang multi level marketing tu kan ah, Dulu dia, dia pernah famous tahun 2000 2000 lebih 2001 2002 sampai 2000 berapa tu ha, CNI pernah pernah ni kan pernah dengar kan CNI saya pernah uh, guna barang-barang CNI masa student dulu dan sampai sekarang pun saya masih guna lagi dia punya brus gigi <laughs> Zui brus gigi ni memang bagus lah bukan nak promote cuma sebab sebab kita pakai sendiri kan ha, okay um, apa lagi WCT pernah nampak WCT um, Pakson, siapa tak tahu Paksen kan? Paksen kan dia ada Paksen apa ni? Pasaraya kan. IOI, pernah pergi IOI Corp, IOI eh, IOI IOI Corp pula, IOI Mall. Ha IOI Mall. Um Josh Kenny buat construction. Habsing construction juga. Um ZRB. pernah nampak AZRB dia punya bangunan dia. Ah uh, pernah 7-11. Siapa tak pernah masuk kan 7-11 mungkin kadang-kadang Uh, kedai lain dah tutup, 7-11 je yang buka masa tu kan. 7 sepatutnya 7 hingga 11 je kan. Tapi <laughs> dia dah jadi 24 hours. Sepatutnya kena tukar nama lain 24 hours. <laughs> tak boleh dah 7-11. Uh, apa lagi? Uh, um, UMS kalau siapa pernah dengar. Ini bukan UMS ni, UEMS. Uh, kalau siapa-siapa pernah dengar kan. Data Sonic. Um, apa lagi ni gunung capital i hash hash kalau penarinya syarikat yang ada pelbagai um, ada banyak uh, hospital hospital kat bawah dia hospital hospital private hospital Okay, uh, ni sebahagian sahaja sebenarnya Okay, so apa yang saya nak cerita pada malam ni adalah macam ni <laughs> untuk kita uh, jual beli saham sebenarnya at least kita kena tahu serba sedikit apakah ciri-ciri uh, ataupun kita kena tahu sebesedikit lah apa itu syarikat-syarikat public listed. Ha, ada, ada yang tulis ni kan Muhammad Syukri uh, Felix Merketer tulis apa ni 7-11 uh, post Akmal Awab 7-11 ha. Uh, Zakir Hashim post MB, TMB TMB Kuatai uh, Felix uh, Muhammad Syukri tulis TM post GDEX ha, uh, GDEX KPJ siapa pernah lalu kan depan KPJ Sebenarnya kalau macam tuan puan tiba-tiba uh, terdetik dalam hati kan ui KPJ ni banyak betul lah dia punya hospital dia lepas tu dalam hospital dia pun ada macam-macam apa pelbagai speciality kan macam ramai juga specialist yang bekerja dekat situ adakah terdetik dalam hati kita macam boleh ke kalau aku jadi salah seorang daripada pemegang saham uh, syarikat KPJ Berhad ni ha, boleh tak ha, jawapan dia memang boleh lah sebenarnya sama juga macam kalau kita pergi pos kan, kita pergi pos dan Biasanya kita akan nampak lah pejabat pos ni kadang kalau yang Center punya pejabat pos ni kan besar-besar kan Pejabat pos ni dia dia ada banyak properties Dia ada banyak properties dan besar-besar dia punya pejabat pos tu So pernah tak kita terdetik macam kita nak uh, Jadi sebahagian daripada uh, Warga pos uh, kalau, kalau tak bekerja dengan pos sekalipun sebenarnya kita boleh jadi sebahagian daripada Pemegang saham syarikat pos Malaysia dan untuk pengetahuan uh, tuan puan semua Post Malaysia adalah salah satu daripada saham yang patuh syariah Okay Patuh syariah Kita tak perlu ragu-ragu nak beli saham syarikat post Okay uh, Dan saham post pun uh, nak kata mahal sangat pun tak juga Dia lebih kurang sedikit lebih macam tu lah Dan ada naik turun lah Okay uh, kadang, kadang dia naik tinggi, kadang, -kadang dia turun, kadang, -kadang dia naik, kadang, kadang dia turun So kena cari timing yang Uh, apa ni orang cakap timing yang betul lah untuk kita entry Ataupun kita buat uh, uh, kemasukan Untuk kita memiliki saham syarikat post Okay, Ini adalah sebahagian kecil sahaja Daripada 900 lebih syarikat-syarikat yang ada dekat bursa Malaysia And then daripada kesemua syarikat-syarikat yang ada dekat pasaran saham bursa Malaysia tu Ada lebih kurang 80% daripada syarikat-syarikat tersebut yang patuh syariah Okay yang patuh syariah. Okey. Apakah syarikat-syarikat yang tak patuh syariah tu yang 20%? Boleh teka tak? Boleh teka. Ah <tik> 20% yang tak patuh syariah tu. Tahu tak? Uh, cuba buat uh, apa? Uh, guess. Uh, buat buat uh, tekaan. Uh. Mungkin tuan-puan tahu kan syarikat-syarikat yang tak patuh syariah ni. Uh, uh, boleh teka. Antaranya lah. Sebab kalau dah 80% tu patuh syariah, 20% ni kiranya macam tak banyak sangat lah kan tak banyak sangat dan kemungkinan besar yang 20% ni mungkin tuan puan memang selalu selalu sangat dengar ha mungkin selalu sangat dengar okey so saya saya beritahu lah okey antara syarikat yang tak patuh syariah yang ada dekat bursa satu salah satunya yang famousnya adalah genting okey syarikat genting and then yang lain yang obviously tak patuh syariahnya Kasbert lah. Kasbert ada dekat Bursa Malaysia tapi tak patut syariah. Okey. Selain daripada tu, BJ Toto. Uh, pernah pernah pergi apa ni, lalu depan kedai spot Toto tu kan. itu uh, salah satulah di antara yang tak patut syariah. Uh, macam yang Felix uh, tulis kat sini. Anzo, Petras. Okey. Tapi dia ada beberapa kriteria sebenarnya untuk sesuatu uh, saham tu diklasifikasikan sama ada patuh ataupun tak patuh syariah. Okey, mungkin saya boleh uh, share sikitlah kan pada malam ni. Saya share sikit uh, macam mana peng pengkelasan, macam mana nak uh, apa ni buat pengkelasan untuk syarikat-syarikat yang patuh syariah dan tak patuh syariah. Tapi sebenarnya kita tak perlu risau sebagai seorang pelabur ataupun sebagai seorang traders, kita sebenarnya tak terlibat pun dalam nak menentukan sama ada syarikat sebut patuh syariah ke ataupun tak patuh syariah apa yang kita perlu buat adalah kita follow sahaja saranan yang dikeluarkan oleh SAC. Okey, SAC. Saya tulis dekat sini. Kalau siapa-siapa yang tak pernah dengar lah. SAC ni, SAC ataupun nama panjang dia saya tulis dekat sini. Syariah Advisory Council. Okey. SAC. Nama pendek dia SAC. Syariah Advisory Council adalah satu badan yang dilantik oleh bursa lah okey oleh uh, uh, bursa Malaysia ataupun sekuri, uh, ada juga uh, security commission jugalah okey so SSA ni uh, diwakili oleh pakar-pakar uh, kewangan Islam uh, di kalangan boleh kita cakap ahli ulama lah yang pakar dalam bidang kewangan Islam uh, syariah dan sebagainya dan mereka akan berbincang setiap Dua um, tahun sekali untuk Membuat keputusan ah, Saya tak sure lah berapa kali mereka berbincang Cumanya setiap dua dua kali setahun Mereka akan keluarkan list Untuk menentukan uh, Syarikat mana yang kekal patuh syariah Dan syarikat mana yang dah berubah status dia Daripada patuh syariah kepada tak patuh syariah Okay So kita boleh buat nota dekat sini SAC ni dia uh, Okay saya ambil dekat sini ya SAC ni dia bersidang dan membuat keputusan Dua kali setahun Untuk uh, Untuk Senarai Perubahan Status syariah syarikat Yang tersenarai dekat pasaran bursa Malaysia okay. So uh, Setiap enam bulan sekali Ataupun uh, dua kali setahun Akan ada satu senarai yang dikeluarkan oleh bursa yang dikeluarkan oleh SAC ni Menentukan sama ada syarikat mana yang masih kekal patuh syariah Dan syarikat mana yang dah uh, berubah status Sama ada daripada syariah menjadi tak syariah Ataupun daripada tak syariah menjadi syariah Okay So um, Ada beberapa kriteria Saya rasa ada orang Ya, saya saya tengok dulu dia punya sharing ni. Kejap ada macam orang conteng pula saya punya ni. Okey. Tak ada pula kat sini. Advance sharing. Only host one participant can share at the time. Oh, tak ada pula. Okey. Tiba-tiba ada keluar macam bulat-bulat tu. Itu bukan saya yang bukan saya yang uh, tulis tu. Mungkin ada orang hack ke apa <laughs> Tapi tak ada apa-apa nak hack Kita just uh, bincang pasal uh, Perkara yang umum je Perkenaan saham sekarang okay. Ada berapa kriteria Yang digunakan oleh SAC untuk Menentukan sama ada syarikat tersebut patuh syariah Ataupun tak patuh syariah dan saya Senaraikan dekat sini uh, Secara umum je lah Okay, Tiga kriteria yang kita buat kat sini Tapi saya bukanlah pakar pun dalam bidang ni Cuma kita tahu sebersedikit lah Pertama sekali adalah dia punya core business. Kalau kalau sekiranya core business uh, syarikat tersebut uh, memang core core business yang halal dan tak diragui dan tidak melibatkan perkara-perkara yang memang memang jelas harap macam perjudian, kan genting kan, macam uh, minuman keras, macam kasbo. Ehm um, henek saya tak sure ada ke tak dia punya saham dia. Um, macam hiburan, hiburan-hiburan yang uh, apa ni? Uh, memang kebanyakan hiburan-hiburan ni status dia kebanyakannya tak patuh syariahlah, Okay. So kalau sekiranya core business dia patuh syariah, most, prob most probably syarikat tersebut uh, akan dapat status patuh syariah. Tapi kalau contoh macam kita ambil contoh macam Casbert Kasbert ni memang core business dia memang tak syariah. Okey? Sebab dia melibatkan Arak. Dan Arak tu memang uh, jelas haram lah kan dalam Islam. So, memang tak ada cara dah uh, untuk dia jadi patuh syariah. Macam manalah buat sekalipun, dia tak akan jatuh patuh syariah. Kecuali dia tukar terus dia punya business model. Dia dah tak jual Arak, dia jual uh, air mineral. Contoh kan, dia tukar. Kasbert dah tak jual Arak. Tapi Kasbert jual air mineral, uh, bolehlah, uh, bolehlah jadi uh, syarikat yang patuh syariah, okay. Tapi kalau core business ni tak patuh syariah, dia memang akan tetap uh, jadi tak syariahlah, okay. Yang kedua, yang kedua dia punya hutang, okay. Hutang yang diambil oleh syarikat tersebut. Kalau sekiranya sejumlah hutang yang diambil oleh syarikat tersebut adalah daripada sumber yang tak patuh syariah, syarikat tersebut boleh disenaraikan sebagai syarikat yang tak patuh syariah. Yang ni saya tak berapa pasti. Kalau saya tak silap, uh, lebih daripada 30% daripada jumlah hutang syarikat. Ha, ini kena kena refer balik. Sama ada 20% ataupun 30%. Kalau siapa-siapa yang tahu boleh uh, tolong komen lah. Okay. itu, uh, setakat yang saya ingat lah, lebih kurang macam tu lah. Uh, lebih kurang around that area lah. Okay. Kalau macam hutang yang diambil patuh syariah, tak ada masalah. Okay. Uh, tak ada masalah. Tapi kalau hutang tu tersendiri diambil oleh daripada, ambil daripada syarikat daripada bank yang riba ataupun hutang riba lah kita panggil kan. Hutang yang hutang riba dan nilai dia besar dia akan di, syarikat tersebut akan dikategorikan sebagai syarikat yang tak patuh syariah. Okey. Oh ada juga yang angry-angry. Salah tekan ke apa? <laughs> Seperti biasalah kan. Kalau tak suka boleh left lah. Tak ada masalah. Okay, uh, okay. Yang ketiga adalah uh, kalau syarikat tersebut ada dia punya uh, anak syarikat, Okey. ataupun dia punya side business atau lebih kurang lebih kepada anak syarikat lah. Anak syarikat yang uh, dia punya anak syarikat tu co-business anak syarikat tu tak syariah, okay. Kalau let's say Anak syarikat tersebut terlibat dalam bisnes yang tak syariah. Contohlah. Kita ambil contoh satulah. Contoh macam uh, syarikat uh, Tabung Haji lah kan. Syarikat Tabung Haji. Syarikat Tabung Haji ni dia uh, terlibat dalam peladangan kan. Ada juga uh, properties. Okey. Tapi tiba-tiba uh, Tabung Haji ni buka satu ladang. Dia buka satu ladang yang ada menternak. Dia dia ternak, uh, kambing, biri-biri, lebu kan. Tiba-tiba ada sebahagian kecil daripada uh, apa ni? ladang tu ada ternak babi. Ha, ini contoh lah kan, contoh. Okey, adakah terus uh, uh, syarikat tabung haji tu disenaraikan sebagai syarikat yang tak syariah? Ha, uh, ini adalah menjadi perbincangan lah di kalangan uh, sekolah-sekolah lah kan. Kita panggil ulama-ulama lah yang uh, terlibat dalam bidang ni. Okey. Uh, Antara yang saya faham lah, setakat mana yang saya faham Sekiranya sebahagian kecil tu, sebahagian kecil daripada side business tu Yang terlibat dengan perkara yang tak syariah Dan perkara tersebut kurang daripada 5% daripada uh, keuntungan syarikat Ataupun menyumbang kurang daripada 5% kepada syarikat Syarikat tersebut masih lagi boleh dikategorikan sebagai patuh syariah. Okey, sebagai patuh syariah, iaitu untuk untuk persoalan lanjut kena tanya uh, surah apa SAC lah, Syariah Advisory Council. Sebab dia dia ada maslahah dekat situ. Sebabnya kalau kita terus uh, kalau kalau macam uh, terlampau strict uh, nak keluarkan syarikat-syarikat daripada uh, list uh, Bursa Malaysia memang akan jadi macam Syarikat yang patut syariah tu terlalu sedikit yang tersenarai Jadi peluang untuk orang Islam terlibat dalam pelaburan saham yang halal Dan yang patut syariah akan terblok, kena blok So bila peluang yang besar ni kena terhalang Maksudnya kita dah kerugian satu uh, uh, Macam mana kita nak cakap uh, Dari segi ekonomi lah, kita dah rugilah satu cabang uh, Satu cabang daripada cabang ekonomi So mungkinlah dari situ tapi adalah perbahasan dan hujah-hujah yang yang diberikan oleh scholar lah untuk menentukan uh, syarikat tersebut masih lagi patuh syariah ke ataupun dah dah jadi tak syariah dan sebagainya. San, tapi kadang-kadang kenapa sesebuah syarikat tu sekejap dia syariah sekejap dia, syariah, sekejap dia tak syariah, sekejap dia syariah, sekejap dia tak syariah. Most of the time dia bukan melibatkan core di, core business dia sangatlah. Most of the time mungkin dia melibatkan dia punya hutang dia. Kalau macam syarikat tu terpaksa berhutang dengan bank dan hutang yang diambil tu tiba-tiba hutang tu terlibat dengan riba pula kan conventional bank dan riba dan melebihi daripada 30% daripada hutang syarikat uh, untuk survival syarikat uh, mungkin syarikat tersebut boleh disenaraikan sebagai syarikat yang tak patut syariah okay? So untuk perbahasan lanjut mungkin kena tanya pakar lah okay? Kena tanya pakar yang lebih memahami perkara ini So saya just bagi sedikit apa yang Uh, saya boleh share lah apa yang saya tahu. Okey. Dekat mana kita nak tengok syarikat-syarikat yang patuh syariah ni sebenarnya? Cara paling senang, biasanya saya akan buka dekat a uh, laman web uh, Bursa Malaysia sebenarnya. Tapi ada satu lagi laman web yang disediakan oleh uh, uh, Bursa Market Bursa Marketplace. Ah uh, just type je Bursa dia akan keluar dah. Bursa Marketplace. Bursa Marketplace Place ni adalah salah satu daripada cara untuk kita tengok uh, dekat mana syarikat adakah syarikat-syarikat tersebut patuh syariah ataupun tak patuh syariah sebab dia ada dekat sini dia punya syariah mode okey kalau kita onkan syariah mode ni kalau kita search dia akan tanda uh, dia akan tanda uh, apa ni syarikat-syarikat yang patuh syariah dah hilang dah mana ni uh, mana saya nak search ni ha ah, kat sini Contoh kan saya type syarikat uh, kalau tuan-puan pernah dengan MyEasy kita taip MyEasy. So kita tekan syarikat My, syarikat MyEasy dia akan ada tanda dekat dekat atas uh, kiri tu kalau perasan dia ada macam tanda bulat sabit yang kecil tu kan. Ha, itu dia dia syariah compliant lah. Okey dia tulis kat situ syariah dan syariah compliant. Okey itu kalau sekiranya tuan-puan gunakanlah web untuk tengok adakah syarikat tersebut patuh syariah ke ataupun tak patuh syariah tapi kalau sekiranya tuan-puan dah ada akaun CDS saham okey dah ada akaun CDS saham dan kita dah nak trade dah kita dah nak tekan dah adakah kita nak teka, kita dah nak tekan buy uh, syarikat tersebut contoh kita dah kaji kan berkenaan dengan uh, sesuatu syarikat and then kita dah nak tekan adakah uh, macam mana kita nak tahu adakah syarikat tersebut patuh syariah ke ataupun tak patuh syariah okey so saya tunjuk sikitlah ha, saya tunjuk sikit uh, trading platform Uh, trading platform ni adalah tempat yang mana kita kita gunakan untuk kita tekan uh, beli dan jual okey okay, saya tunjuk sikitlah eh ini just nak tunjuk uh, dia punya uh, tanda tu dia punya ikon patuh syariah tu so uh, tuan tuan pun tak perlu nak risau sangatlah berkenaan dengan uh, penentuan syariah ataupun tak syariah syarikat-syarikat yang tersenarai dekat bursa. Sebab benda ni memang dah ditapis, disaring dan memang ada senarai-senarai yang dikeluarkan oleh SAC. Okay. Ha. kita buka-buka je keluar syarikat Top Glove. Kalau tahu syarikat Top Glove ni adalah antara pengeluar glove yang terbesar dekat dunia. Okay. Dia keluarkan rubber glove yang mana kalau musim COVID ni memang orang-orang kesihatan yang terlibat dalam mungkin frontliner dan sebagainya kan memang memerlukan glove untuk buat uh, uh, apa ni pemeriksaan pesakit dan sebagainya. Dan glove ni dia pakai buang. Kalau pakai buang maksudnya uh, sentiasa kena beli baru lah sebab dah pakai buang kena beli baru. Pakai buang kena beli baru. So maksudnya revenue syarikat ni ataupun turnover kepada syarikat ni agak tinggi lah sebenarnya. Okey, yang saya nak tunjukkan adalah macam mana kita nak tahu ikon patuh syariah yang ada dekat platform ini kita panggil platform lah. Trading platform dan uh, trading platform ni dia bekalkan oleh syarikat M+. Okey. Ataupun Melaka Security lah nama famous dia M+. Okey. Ada banyak lagi lah. Nanti kita akan sentuh dalam mungkin topik-topik akan datang. Top Glove ni dia punya patuh syariah dia ada yang bulat kecil tu. Kalau perasan. Ha, tu. Okey. Yang bulat kecil tu adalah patuh syariah. Okey. Kalau saya buat screen capture ni. Okey. Kalau saya screen capture dia. Nampak tak yang Tanda yang bulat kecil tu, ha, itu adalah tanda yang patut syariah Kalau siapa-siapa yang belum biasa lah, okay So kalau kita ambil dekat sini Kalau kita ambil dekat sini Dan saya gerakkan sikit lagi ke tengah Supaya nampak lebih jelas kan So macam dari atas kita tengok Top glove patut syariah Supermax sama Comfort, ha, ni semua glove-glove yang ni dekat atas ni K plus barang kesihatan Anzo tak patut syariah, okay Kalau tengok anzo dia tak ada tanda yang kecil tu Ha, itu menunjukkan dia tak patuh syariah. My EG patuh syariah. Ha, top Glove C81 ni dia bukan saham. Dia adalah saham terbitan ataupun kita panggil uh, warrant tapi dia macam uh, uh, kita panggil apa? loan stock ha, macam, -macam tu lah. Dan di, kebanyakannya kalau ada C dan ada nombor tu dia memang kebanyakan tak patuh syariah dan tak digalakkan untuk jual belilah. Okay. HLT terlibat dalam uh, sektor kesihatan juga. Patuh syariah, uh, Saniichi tak patuh syariah, Thrive patuh syariah, Notion patuh syariah, uh, Iris patuh syariah, PDZ uh, banyak lah Actually memang banyak lah syarikat-syarikat ni, kebanyakan ni patuh syariah lah Cara paling mudah kita tengok je yang tanda kecil dekat situ, okay. tanda yang kecil dekat situ lah, macam KNM Sebelum ni, uh, uh, tahun lepas, kalau saya tak silap, tahun lepas ataupun beberapa bulan lepas je uh, syarikat KNM patuh syariah tapi mungkin ada lah perkara yang menyebabkan syarikat KNM ni tak patut syariah. Mungkin dari segi loan ke dan sebagainya. Kalau tengok kat sini Fintech, Fintech tak patut syariah. Armada, okay. Armada pun tak patut syariah. Okay. So kalau tuan-puan tengok kebanyakan syarikat-syarikat yang public listed ni 80% patut syariah dan hanya lebih kurang 20% yang tak patut syariah. So kalau macam kita nak beli Pilihan tu memang sentiasa ada lah Dan pilihan yang patut syariah ni memang banyak Dan tak ada alasan Untuk kita uh, Macam nak juga Beli syarikat yang tak patut syariah Sedangkan uh, peluang Beli yang syar, patut syariah dan uh, Halal, boleh boleh kata halal kan Ada dan uh, Terbuka luas okay. Dan uh, uh, So banyak cabar-cabar pelaburan So kenapa kita nak cari pelaburan yang tak tahu status dia halal haram ini tak tahu tak jelas pun status dia mungkin ada banyak perbahasan dan sebagainya okey ha, kalau dalam Islam ni kan ada satu hadis nabi kan Al-halalul bayyin wal haramubayyin wa bainahuma umurul mutasyabihat okey so maksudnya perkara yang haram dan eh, perkara yang halal tu jelas nabi cakap kan dan perkara yang haram pun jelas dan di antara keduanya ada perkara-perkara yang syubhat so kenapa kita nak masuk ke area yang orang panggil grey area yang area dia tak tak tahu sama ada dia hitam ataupun putih dia grey dia kelabu kelabu asap kan dan kenapa kita nak masuk ke area kat situ sedangkan kita dah nampak yang putih tu jelas dan yang hitam tu jelas ha macam itulah okey okey ah ha. okey untuk ahli-ahli group yang dekat uh, Zoom meeting ni kalau ada soalan pun boleh boleh tanya dekat chat tu tak ada masalah okey Okay, uh, setakat ni boleh faham tak apa yang saya cerita? Uh, kalau kalau tak faham ke ada apa-apa soalan boleh terus tanyalah. Okay. Okey. Satu lagi, uh, satu lagi benda yang saya nak share adalah uh, macam mana sesuatu syarikat tersebut jadi public listed. Uh, so sebelum sebelum kita trade saham kan, sebelum kita Trade ataupun jual beli saham ataupun uh, jadi investor beli saham dan pegang Dalam jangka masa yang lama at least kita kena kenal lah serba sedikit uh, Syarikat-syarikat public listed Okay so dia punya Flow dia okay dia punya flow dia at least kita kena tahu serba sedikit berkenaan dengan uh, pengkelasan syarikat-syarikat Okay seperti mana yang tuan-puan tahu dekat, uh, dekat Malaysia kita ada beberapa jenis syarikat okay. Pertama sekali kita ada enterprise Syarikat enterprise ni dia panggil sole Propriety Propriety ha, Betul ke saya je tu Propriety ha, Dia lebih kurang macam tu lah kan So syarikat uh, Enterprise ni Dia adalah kategori syarikat Private okay. Dia adalah private company Kita boleh buat macam ni Dia adalah private company Kenapa dia private company sebab uh, enterprise ni dia dimiliki sama ada oleh single owner ataupun mungkin boleh lebih daripada single owner lah and then segala urus niaga syarikat tersebut hanya um, bukan hanya diketahui maksudnya segala urus niaga syarikat tersebut owner itulah yang bertanggungjawab ha, sama ada rugi ke untung ke ada sale tak ada sale apa semua dia yang bertanggungjawab Okay. let's say kalau syarikat tersebut dah lama katakan kita ambil contoh uh, syarikat ABC lah Okay, syarikat ABC And then syarikat ABC ni dia jual ABC ABC ataupun air batu campur lah kan Contoh kan So dia start dengan enterprise Tapi bila dah lama business apa semua Tiba-tiba syarikat ABC ni nak berkembang So dia nak kembangkan lagi syarikat dia Dia nak ada beberapa branch okay. Dia nak ada beberapa branch Atau mungkin kalau dia ada kiosk Dia nak tambah mungkin dalam 100 lagi kiosk Ke seluruh Malaysia So apa yang dia perlu buat So sama ada syarikat tersebut Hmm um, perlu buat pinjaman modal daripada syarikat-syarikat uh, ataupun ya, institusi ataupun badan-badan yang membuat pinjaman modal lah macam PNB dan sebagainya kan. Ataupun salah satu lagi cara untuk syarikat tersebut dapatkan modal yang lebih, yang lebih besar adalah melalui dana daripada pelabur. Okey, dana daripada pelabur yang boleh diperolehi daripada bursa. Kalau macam tuan-puan tahu, maksud bursa adalah Uh, modal. Uh, bursa saham ni dipanggil sebagai pasaran modal. Okay. Pasaran bursa nama lain dia adalah pasaran modal. Macam inilah saya tulis kat sini. Pasaran bursa nama lain dia adalah pasaran modal. Kenapa pasaran modal? Sebab dari situ syarikat-syarikat yang listed dekat uh, pasaran saham ni dapatkan modal untuk berkembang ataupun untuk expand lebih besarlah. Okay. Okay kita kembali kepada cerita tadi Katakan ABC nak upgrade So dia pun tukar daripada uh, Enterprise naik kepada Sendirian Berhad okay. Sendirian Berhad Ini agak panjang sikit lah Tapi syarikat Sendirian Berhad ni Dia masih lagi status dia sebagai uh, Private okay. Dia masih lagi sebagai private uh, company Sebab dia belum dibuka kepada umum Dia belum dibuka kepada umum dan orang luar Tak boleh suka-suka hati masuk dalam company minta uh, apa ni annual report ke minta quarter report ke minta apa-apa yang ada uh, apa ni berapa gaji pengarah syarikat apa semua tu orang luar tak ada hak okey orang luar tak ada hak untuk tahu okey so sekiranya syarikat ni dah berkembang sebagai satu syarikat uh, sendirian berhad dia dah berkembang tiba-tiba dia nak um, dia nak dapatkan modal yang lebih besar okey tapi syarikat ni dah dapat dah modal daripada institusi-institusi uh, permodalan lain Contoh macam PNB dan sebagainya kan um, PNB ya, PUNB Pemodalan Nasional Berhad um, PNB lah kan contoh yang senang So dia dah dapatkan uh, modal daripada bank Dia dah dapatkan modal daripada, tapi dia nak lagi modal yang lebih besar untuk dia berkembang Untuk pergi expand yang, uh, dengan lebih mungkin kita cakap Uh, rapid growth ke ataupun dia nak expand lebih cepat Dia boleh Tukar status daripada syarikat uh, eh, Sendirian berhad Kepada syarikat berhad Tapi dengan syarat dia, dia kena ubah daripada private company jadi um, uh, Public company ha. Rupa dia punya ayat dia okay. Syarikat boleh berubah daripada syarikat private company menjadi syarikat public company Okay So apabila dah jadi syarikat public company Actually proses dia panjang lah Tapi saya cut short je lah Syarikat tersebut jadi Nama dia dah kena ada dekat belakang nama syarikat tu kena ada berhad okay? Sebab tu kalau kita tengok dekat uh, Bursa Malaysia Kalau kita tengok senarai syarikat-syarikat yang ada dekat uh, web Bursa sendiri Semua syarikat-syarikat yang tersenarai adalah syarikat uh, berhad okay? Syarikat berhad So Apa perbezaan uh, syarikat Uh, private company dengan syarikat public company. Pertama sekali, dia kena transparent. Transparent. Maksudnya, kita boleh tahu apa urus niaga yang syarikat buat, uh, berapa keuntungan, berapa kerugian, siapa CEO, siapa director, kita kena kita boleh tahu berapa gaji CEO, berapa gaji director sebab tu hari tu uh, masa ada isu tentang uh, TNB tu kan, orang korek resepi berapa gaji Uh, director uh, TMB. Uh, sebab benda tu sebenarnya bukan rahsia. Gaji director, gaji CEO semua mesti dipaparkan kepada publik. Sebab syarikat tersebut dah jadi syarikat publik. Kenapa dikatakan syarikat publik? Sebab yang melabur modal untuk syarikat tersebut uh, expand adalah pelabur-pelabur umum, pelabur-pelabur awam. Okey, boleh jadi sama ada pelabur tu adalah syarikat ataupun pelabur tu adalah individu dan boleh jadi juga pelabur tersebut adalah institusi, okey. So bila modal tu diambil daripada para pelabur, syarikat kena teluslah. Ha, dari segi dia punya urus niaga, dari segi dia punya kewangan dia, financial report dan sebagainya, annual report apa semua syarikat kena keluarkan dan orang semua orang boleh baca. Okey, syarikat tidak boleh menyembunyikan fakta lah, okey. Ha, dia kena telus dan Uh, semua Fakta-fakta uh, ni ada dekat laman web syarikat juga dan kalau macam tuan-puan nak cari uh, contoh macam nak tahu annual report dan sebagainya boleh juga cari dekat laman web bursa okey cari je google bursa malaysia.com eh, bursa malaysia.com jelah ha, bursa malaysia.com boleh cari dah boleh download dia punya annual report syarikat-syarikat tersebut okey so setakat ni boleh boleh follow ha. <laughs> ini macam a uh, Uh, diskusi macam umum lah lebih kurang macam tu lah So kalau ada soalan boleh terus uh, Tanyalah Sebenarnya saya tak adalah plan nak uh, Lama sangat uh, Sebab tajuk kali ni Dia punya tajuk dia hanyalah Saya nak share berkenaan dengan Syarikat-syarikat public listed So macam mana kita nak tahu uh, Adakah syarikat tu public listed ataupun tak Melalui dia punya nama kat belakang tu Dia biasanya akan ada berhad Okay akan ada berhad Kalau dia masih sendiri berhad tapi um dia ada berhak pula kat belakang ataupun dia nama dia ada enterprise tapi ada berhak pula kat belakang maksudnya dia dah public listed lah okey dan kenapa uh, ada sebahagian daripada syarikat dia tak nak uh, listed ha, ada juga sebenarnya uh, contoh macam kalau tuan puan tahu uh, siap apakah syarikat yang uh, pegang cawangan-cawangan KFC ha KFC kan banyak kat seluruh Malaysia apa nama syarikat yang pegang uh, Yang uruskan cawangan-cawangan KFC Yang ada dekat Malaysia So kalau tuan puan tahu syarikat yang menguruskan cawangan-cawangan KFC yang ada dekat Malaysia Nama dia QSR Okay QSR QSR ni dia pernah Tersenarai dekat papan bursa dulu Tapi dia keluar Okay dia keluar daripada papan bursa sebab dia nak jadi private company Sebab uh, saya tak tahu apa reason dia Tapi uh, uh, saya dengar-dengar ada orang-orang dia cakap sebab syarikat tersebut dah memang uh, profitable sangat-sangat so uh, dia nak jadi private company Okay, tapi ada urut-urut juga mengatakan yang syarikat ni nak listed balik dekat bursa tapi macam sampai hari ni tak jadi listed ha jadi dia masih lagi sebagai satu entity private lah okay, private so orang tak boleh tahulah apa dia punya uh, financial report apa semua sekali sebab dia private company kalau let's say uh, dia dah listed dekat pasaran saham So kita dah boleh tahu dah. gaji CEO pun kita boleh tahu sebab dia kena dia kena transparent, dia kena uh, telus dekat situ. Okey. Ah uh, tu itulah di antaranya. So macam actually dia punya perjalanan antara enterprise dia lebih hard, nak jadi ni panjang. Uh, daripada satu syarikat private nak jadi syarikat public ni melibatkan kos beratus ribu jugalah sebenarnya. Okay. Uh, kos yang beratus ribu dan uh, banyak prosedur lah yang, yang, perlu dilalui. Tapi kalau uh, sebelum syarikat uh, sesebuah syarikat private tu nak jadi public, dia akan melalui satu proses yang dipanggil sebagai uh, pre IPO ataupun IPO lah proses yang dipanggil sebagai IPO. Ini yang uh, sekejap, saya, saya, masuk ke dia punya ni anak panah dia ni. Dia mesti melalui satu proses yang dipanggil sebagai IPO IPO ni initial public offering lah maksudnya Masa IPO ni lah Bursa akan Buka saham-saham yang Boleh dibeli oleh public Untuk mengumpul dana okay. Dekat sini Masa IPO tu Tapi sebelum IPO ni Sebenarnya ada satu step lagi Yang dipanggil sebagai pre-IPO Pre-IPO tu adalah Syarikat tu sendiri Mengumpul dana sendiri Daripada eh uh, pelabur-pelabur yang nak masuk awal uh, dia dia panggil sebagai pre IPO okey tapi bila dah uh, masuk bila dah nak masuk dekat bursa uh, dia panggil IPO process lah maksudnya syarikat akan diapungkan dekat bursa and then bursa akan uh, el, uh, bagi uh, apa ni uh, dia dia bagi portion-portion kan dia allotment lah portion-portion saham yang boleh dia beli oleh pelabur-pelabur sebelum syarikat listed dekat bursa and then biasanya Harga uh, IPO sebelum tersenarai dekat bursa Agak murah lah Okay, agak murah And then Apabila tersenarai dekat bursa Mungkin Harga boleh naik uh, Dengan uh, Jauh lah perbezaan dia Harga boleh naik dengan tinggi Mungkin boleh cecah uh, 20% ke atas 50% 50% ke atas Dan sebagainya Okay Tapi kalau pre-IPO lagi banyak lah uh, Mungkin beri beratus-ratus persen lah Okay So Haa uh Ah, okay. Ah, Puan Nelila cakap QSR. Jadi saya dah tulis dah dekat situ. QSR. Okay. Tapi kan macam dulu, sebelum syarikat, kalau kita tengok global punya market lah. Okay. Macam sebelum Alibaba, sebelum Uber, sebelum apa lagi. Syarikat-syarikat yang famous sekarang kan. Sebelum syarikat-syarikat tu tersenarai dekat pasaran bursa. Dia dah buat satu step yang dipanggil sebagai pre-IPO. Masa pre-IPO tu, dia buka kepada pelabur-pelabur public yang nak masuk awal sebelum IPO So kalau siapa-siapa yang masuk awal sebelum IPO tu Macam kalau siapa-siapa tahu berkenaan dengan Alibaba uh, Salah seorang daripada jutawan Jepun uh, Yang memiliki Softbank Oh saya tak ingat uh, apa nama dia hmm. Dia adalah CEO kepada Softbank uh, Seorang memang pelabur yang uh, Agak apa ni legendary lah kan kita cakap dia memang antara ikon besar lah uh, CEO Softbank tu saya tak ingat nama dia tapi saya ada mention nama dia dalam ebook yang saya tulis ebook tu ebook uh, bertajuk pejam celik saham kalau siapa-siapa yang nak baca tu boleh terus pergi dekat laman web saya lah Laman uh, lama web saya tu, uh, kejap saya tulis lah lama web saya tu dekat komen ni supaya tuan-puan senang nak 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 tengok balik Bursa Traders So ada ebook apa semua saya letak kat dalam tu kalau tuan puan nak dapatkan boleh dapatkan kat situ. So Hashimoto eh bukan Hashimoto. Alah saya tak ingatlah nama dia. Nanti insya-Allah kalau ingat nanti saya boleh share lah. So dia beli saham Alibaba sebelum Alibaba listed dekat pas, dekat dekat pasaran. sebelum listed dekat bursa lah bursa sanalah okey. New York. So dia beli awal. So apabila listed sahaja dia dah jadi multi millionaire sebab dia beli banyak. Okey. Ha oh, tu. Itu kelebihan yang pre IPO berbanding IPO lah dia satu langkah lebih ke hadapan lagi. Okey. Tapi tak ramai lah orang tahu kan berkenaan uh, dengan pre IPO ni. So kalau macam Warren Buffett punya style, ha uh, ini Warren Buffett punya style. Warren Buffett ni dia tak beli syarikat pre IPO ke syarikat IPO. Dia akan pastikan syarikat tersebut dah ada history, dah ada sejarah uh, annual report at least 5 tahun sebab dia nak kaji adakah syarikat tersebut boleh sustain 20 atau 30 tahun lagi ke hadapan. Ha, itu Warren Buffett punya style. So setiap orang ada dia punya style trading ataupun pelaburan di masing-masing. Okay. Tapi kali ini saya tak nak pergi very deep lah. Tak, tak nak pergi uh, terlalu dalam sangat. So kita just nak tahu je dulu. Secara umumnya kita tahu di sekeliling kita sebenarnya terdapat banyak syarikat-syarikat yang public listed yang kita tahu. Tapi mungkin disebabkan sebelum ni kita tak pernah terdedah dengan pasaran saham kita tak pernah ter, terfikir pun yang kita boleh beli sebahagian daripada syarikat-syarikat ini melalui saham syarikat yang di di uh, listedkan atau disenaraikan dekat pasaran saham bursa Okay? macam kalau siapa-siapa yang selalu naik flight AirAsia kan AirAsia ada dua kan AirAsia dengan AirAsia X dua-dua adalah patuh syariah dan dua-dua tersenarai dekat pasaran saham bursa dan kita boleh beli sebahagian daripada syarikat tersebut kalau syarikat menjana keuntungan yang besar uh, Mungkin syarikat boleh bagi dividen dan sebagainya ha, Macam itulah okay. So saya rasa uh, mungkin itu je lah perkongsian yang saya nak share pada hari ini uh, Kok-kok ada tuan-puan nak tanya soalan ke sebelum kita Mungkin kita tangguhkan dulu untuk sesi yang ke seterusnya uh, Mungkin next week lah insyaAllah next week hari Isnin malam lepas Isyak mungkin kita akan discuss Uh, tajuk yang ketiga iaitu Oh ni syarik, saham syarikat-syarikat patuh syariah. Actually saya dah sentuh dah malam ni. Mungkin okay, kita boleh uh, apa step satu, kita boleh langkah lah satu tajuk bagaimana untuk mula beli saham dekat syarikat-syarikat bursa. Sebab tajuk ketiga ni pun tak banyak sangat yang yang saya nak kupas sangat. Kita dah discuss dah malam ni. Okay untuk ahli-ahli grup uh, EZP ada soalan tak? Uh, kalau tak ada soalan Mungkin ya, Saya tengok dekat chatting Kalau tak ada soalan mungkin kita boleh tangguh sesi lah Yang live dekat Facebook Kukuk ada soalan Tapi uh, live kali ni Saya saya kekalkan je lah Dekat Facebook uh, page Sebab tak ada apa yang uh, Teknikal sangat yang saya share okay. tak, ada, tak ada apa yang teknikal sangat So dia lebih umum je lah Benda-benda ni Okey, kalau sekiranya tak ada soalan, mungkin uh, okay, kita tangguhkan dulu sesi pada kali ini. So kalau sekiranya uh, uh, um, ada soalan nak tanya, boleh tanya dalam saya punya grup telegram. Uh, grup telegram ni nama dia adalah Belajar Asas Saham. Okay? Belajar Asas Saham. Siapa-siapa yang belum ada dalam grup telegram ni saya copy dia punya ni. Saya copy dia punya link grup ni. Saya letak dekat komen dekat uh, Facebook live tu okay. Nanti boleh tengok lah dekat situ okay. So sampai situ sahaja uh, Saya ucapkan sekali lagi Tahniah, terima kasih kepada Tuan-puan yang uh, Sanggup meluangkan masa pada malam ni uh, Mungkin kita ambil masa panjang sikit kot Tadi okay. Kalau uh, ada salah silap uh, Saya minta maaf Nah, Kalau <laughs> ada yang tak puas hati tu uh, Mungkin ada something tu kan <laughs> Okey, So Uh, insyaallah kita akan bertemu lagi dengan sesi akan datang uh, saya tangguhkan dengan uh, kita tangguhkan dengan kefarutul majlis subhanakallah wa bihamdika an alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh